Bank Islam bersedia untuk menerima permohonan bagi penambahbaikan bantuan pembayaran balik bersasar ETRA dari segmen B40, M40 dan perusahaan mikro yang teruk terjejas akibat pandemik COVID-19. Permohonan boleh dibuat bermula hari ini dan disediakan hingga Jun tahun depan. Eksekutif Bank Islam Mohd Muazzam Muhammad berkata penambahbaikan itu dibahagi kepada beberapa kategori. Ia disediakan untuk semua pembiayaan yang diluluskan sebelum 1 Oktober 2020 dan tidak tertunggak selama lebih daripada 90 hari pada waktu permohonan. Bagaimanapun, pelanggan yang telah menerima sebarang bentuk bantuan pembayaran balik dan berhasrat untuk memohon bantuan lanjut masih boleh berbuat demikian dengan hubungi bank berkenaan. ETRA telah diumumkan Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz semasa pembentangan belanjawan 2021.